acara 415 x 400 meter wanita akhir. Diperkenalkan kuartet mengikut kedudukan lorong. Lorong 1, kuartet dari Politeknik Malaysia berada di lorong 3, pasukan dari Universiti Pendidikan Sultan Idris. Cabaran di lorong 4, kuartet Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Lorong 5, pasukan dari Universiti Putra Malaysia. Cabaran di lorong 7, pasukan dari International Islamic University Malaysia. Dan lorong 8, pasukan dari Universiti Malaysia Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan, acara 415 x 400 meter wanita akhir.